اسمي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Menghidupkan malam-malam di bulan Ramadan merupakan satu tuntutan uh, syarak dan memperbanyakkan amal-amal ibadat di bulan Ramadhan itu merupakan satu tuntutan syarak dan khusus pada bulan Ramadhan kita sebagai umat Islam dituntut untuk melakukan sembahyang sunat tarawih. Dan irsyad hukum pada kali ini khusus membincangkan mengenai dengan perempuan, keharusan perempuan yang beristihadah dalam melakukan sembahyang farud isya dan diikuti dengan sembahyang sunat tarawih. Jadi kita maklumi bahawa perempuan yang dalam keadaan haid dan dalam keadaan nifas mereka ini dilarang untuk melakukan sembahyang. Sama ada sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Tapi keadaan ini berbeza bagi perempuan yang sedang beristihadah. Walaupun keadaan mereka ini sentiasa dalam keadaan uh, berhadas. Tapi situasi ini tidak menghalang mereka untuk melakukan sembahyang. Sama ada sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Kerana apa? Kerana keadaan perempuan yang beristihadah itu adalah dianggap sebagai dalam keadaan darurat. Jadi perempuan yang beristihadah ini bagaimana cara sembahyangnya? Adakah mereka ini diwajibkan untuk mandi wajib setiap kali hendak melakukan sembahyang ataupun tidak? Baik, perempuan yang beristihadah tidaklah diwajibkan untuk ...mandi wajib setiap kali hendak melakukan sembahyang. Sama ada sembahyang sunat ataupun sembahyang fardu. Tapi apa yang perlu dilakukan dan wajib dilakukan bagi perempuan yang beristihadah ini... ...ada tiga perkara. Pertama, ia wajib membersihkan dirinya terlebih dahulu. Dan maksud membersihkan diri terlebih dahulu ini ialah menghilangkan darah... ...dan membersihkan tempat keluar darah istihadah itu... Kemudian setelah itu perkara kedua yang wajib dilakukan pula ialah menyumbat ataupun menutup tempat keluar darah istihadah itu dengan sesuatu umpamanya dengan kapaska ataupun dengan kain tujuannya adalah untuk mengelak ataupun mengurangkan ataupun menahan darah istihadah tadi daripada sentiasa keluar dan kewajipan ini adalah bagi mereka yang tidak berpuasa. Tapi kalau dalam bulan Ramadhan, perempuan istihadah ini diwajibkan untuk berpuasa. Jadi memampan ataupun menyumbat sesuatu ke dalam uh, tempat yang keluar istihadah itu tidak boleh dilakukan. Kerana dengan berbuat demikian, ia boleh uh, membatalkan puasa seseorang itu. Jadi perlu diingat juga, uh, bagi perempuan yang beristihadah, uduk yang dilakukannya itu, satu wudu adalah untuk satu sembahyang fardu sahaja. Berbeza dengan sembahyang sunat. Kalau sembahyang sunat, kalau yang melakukan sembahyang sunat walaupun banyak, lebih daripada satu, memadai satu wudu sahaja. Jadi maksudnya di sini, satu wudu bagi orang yang perempuan yang beristihadah, satu wudu adalah khusus untuk satu sembahyang fardu. Kalau sembahyang sunat, boleh banyak dilakukannya memadai dengan satu wudu sahaja. Kemudian setelah ia membersihkan dirinya, perkara yang kedua yang wajib dilakukannya ialah menyumbat ataupun uh, menutup tempat keluar darah istihadah itu dengan sesuatu. Umpamanya dengan kain kah, ataupun dengan kapas. Tapi kewajipan dan menyumbat ini adalah bagi yang tidak berpuasa. Tapi kalau dalam bulan Ramadhan, Perempuan istihadah ini tetap diwajibkan untuk berpuasa. Jadi, menyumbat itu tidak boleh dilakukan. Sebab dengan berbuat demikian, puasa perempuan itu akan terbatal. Jadi, kemudian setelah melakukan kedua-dua perkara utama tadi, iaitu membersihkan diri, kemudian ia menyumbat. Perkara ketiga, setelah itu barulah ia berwudu. Berwudu dengan segera dan jangan dilalai-lalaikan dan wudu yang dilakukannya itu hendaklah masuk sahaja waktu sembahyang. Artinya berwudu selepas masuk waktu sembahyang dan perlu diingat bahawa wudu itu adalah satu wudu adalah untuk satu sembahyang fardu sahaja. Kalau sembahyang sunat berbeza. Kalau sembahyang sunat walaupun banyak yang dilakukannya memadai dengan satu wudu sahaja. Baik, kemudian niat wudu bagi perempuan yang beristihadah. Niat wudu bagi perempuan istihadah ini ada berbeza. Berbeza dengan perempuan yang tidak beristihadah. Kalau biasanya ketani wudu, ha, wudu ketani melakukan, niat wudu ketani itu adalah untuk mengangkat hadas yang kecil. Berbeza dengan perempuan yang istihadah. Sebab ia uh, sentiasa berada dalam keadaan istihadah ataupun istiasa dalam keadaan berhadas. Jadi niatnya -niat itu bukanlah untuk mengangkat hadas, tapi niatnya itu adalah untuk membolehkan ia, mengharuskan ia sembahyang. Baik, contoh lafaz bagi niat wudhu bagi perempuan yang istihadah ini. Boleh kita digunakan dengan, dengan melafazkan nawaitul wudhu. Iaitu maksudnya sahaja aku mengambil wudhu. Ataupun panjang sedikit, kalau kamu mau panjang, nawaitul wudhu listibah hati salah. Iaitu sahaja aku mengambil wudhu untuk mengharuskan sembahyang. Kalau anda puasa tiju, buntaknya panjang lagi maulih panjang. Nawaitu istibahah muftaqirun ilal wudu. Sahaja aku uh, sahaja aku berniat mengharuskan bagi berkehendakkan wudu. Jadi, uh, setelah ketani melakukan ketiga-tiga uh, perkara utama tadi, iaitu membersihkan diri, kemudian uh, menyumbat tempat keluar istihadah, rarah istihadah, dan kemudian uh, berwuduk, barulah setelah itu, segera ketani sembahyang. Maksud segera di sini, tidak boleh dilalaikan. Dilalai kalau dilalaikan, tanpa ada sebab, wuduknya tadi itu akan terbatal. Tapi kalau ia melalaikan, dengan ada sebab dengan hubung kerana hubung kaitnya dengan untuk maslahah uh, sembahyang, umpamanya kalau lapasnya berwudhuah uh, tu, ide terus sembahyang tapi mendengar azannya dulu atau mendengar rekamatnya dulu, ataupun kalau lapasnya sembahyang, uh, lapasnya berwudhuah tu uh, menunggu jamaah ya lagi untuk bersembahyang jamaah, ataupun ya ke masjid ya. Jadi dalam perkara-perkara sebegini yang ada hubung kait dengan maslahah sembahyang, maka boleh ia melalaikan sembahyangnya dan tidak batal uh, uduknya dan sahlah sembahyangnya. Jadi, auda muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah taala. Dalam permasalahan istihadah ini, kadang-kadang darah itu keluar tidak menentu. Kadang-kadang darah itu sentiasa keluar. Dan kadang-kadang ada kalanya ia keluar dan ada, kadanya, ada kalanya ada masanya ia berhenti dan kemudian keluar semula. Jadi dalam keadaan-keadaan macam manilah Yang mempengaruhi, boleh mempengaruhi Hukum sah atau tidaknya Wudhu dan sembahyang perempuan istihadah itu Umpamanya kalau bagi perempuan yang istihadah Di mana darahnya itu sentiasa keluar Sentiasa mengalir Katakanlah darahnya itu berhenti Dan indah lagi keluar-keluar Artinya -keluar, sembuh sudah, baiknya sudah daripada istihadahnya Jadi Uh, hukum sah wudu ataupun uh, sembahyangnya itu adalah tertakluk pada bila waktu uh, darah itu berhenti. Baik umpamanya sekiranya kalau darahnya itu berhenti selepas ia berwudu, tapi belum ia sembahyang isya umpamanya, kalau ia berhenti selepas ia berwudu, jadi wuduknya tadi yang dilakukannya tu batal. Uh, kalau ia akan menyambung, kalau ia akan sembahyang isya, hendaklah wajib ia berwuduk semula dengan membersihkan darahnya dengan membersihkan tempat keluar darah istihadah tersebut kemudian berwudu kemudian barulah ia sembahyang isya kemudian sembahyang tarawih atau sembahyang rawatib yang lainnya baik sekiranya lah kalau darah tadi terhenti selepas ia melakukan sembahyang isya umpamanya selepas satu baru terhenti umpamanya kalau sekiranya dalam ia berwudu dalam ia sembahyang isya tu darahnya masih lagi mengalir masih lagi keluar tapi selepas ia sahaja selesai sembahyang itu, berhenti tiada darahnya. Jadi dalam keadaan ini, sembahyang Isyanya tadi itu, tetap dianggap sah. Tapi kalau ia hendak meneruskan sembahyang uh, Isya, eh sembahyang uh, Sunat Tarawih, ataupun sembahyang Sunat Rawatib, wajib ia mengulangi semula wuduknya. Sebab wuduknya tadi ada, sudah terbatal. Jadi wajib wajibnya mengulangi wuduknya tadi. Uh, kemudian ia sembahyang, Um, dengan membersihkan tempat keluarnya itu dan kemudian ia sembahyang uh, sunat uh, tarawih. Kemudian sekali lagi kalau sekiranya darahnya itu keluar disebab uh, terhenti semasa ia sembahyang tarawih ataupun semasa ia sembahyang uh, isya. Jadi dalam keadaan ini kalau ia dalamnya tengah-tengah sembahyang itu terhenti darahnya sembahyangnya tadi itu tidak dianggap sah terbatal. Jadi wajib yang mengulangi semula sembahyangnya dan penjelasan ini adalah bagi perempuan yang beristihadah yang keluar dalam keadaan darahnya keluar itu sentiasa keluar tapi dalam situasi perempuan istihadah di mana darahnya itu indah sentiasa keluar maksudnya kadang-kadangnya ada keluar, ada masanya yang berhenti jadi dalam keadaan ini, kalau yang hendak melakukan sembahyang ataupun berwudu mesti ditunggu waktu darahnya itu berhenti. Bukan dilakukan semasa darahnya keluar. Jadi kalau yang akan sembahyang ataupun yang akan lembut itu, mesti tunggu dulu waktu darahnya itu berhenti. Jadi kalau yang melakukan, tidak boleh. Kecuali lah kalau ia takut uh, waktu sembahyang itu terluput. Jadi kalau ia takut waktu terluput, bolehlah ia melakukan sembahyang, boleh ia melakukan wuduknya semasa darahnya itu masih lagi keluar. Jadi auda muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu taala begitulah penjelasan mengenai dengan keadaan wuduk dan sembahyang perempuan yang beristihadah. Jadi dalam menghidupkan bulan-bulan Ramadhan malam-malam di bulan Ramadan ini perempuan yang beristihadah tidak ada halangan, tidak ada halangan untuk melakukan meraihkan tututan-tututan yang dituntut itu. Sekelain daripada sembahyang sunat tarawih dituntut juga untuk melakukan sembahyang-sembahyang sunat yang lain dan ibadah-ibadah sunah yang lain di samping melakukan uh, ibadah fardu. Dari itu uh, ke, uh, dengan syarat dengan syarat ia hendaklah mengambil perhatian, mengambil perhatian tentang kebersihan dirinya dan menjaga buduknya sepanjang yang melakukan ibadah-ibadah tersebut. Jadi mungkin setakat ini sahaja perkongsian kita mengenai dengan uh, keharusan perempuan beristihabah dalam melakukan sembahyang isya dan sembahyang sunat tarawih. Mudah-mudahan dengan penjelasan itu tadi dapat memberi uh, panduan khususnya kepada perempuan yang beristihabah dalam dalam melakukan ibadah. Dari itu saya sudahi dengan aku lu qauli wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasbi جل الله ما في قلبي